Okay, hi, Assalamualaikum. Saya Ashraf dari Motor Gear Malaysia. Hari ni saya nak buat review. Okay, kalau korang nak nampak baju macam ni, Motor Gear Malaysia punya merchandise, korang boleh WhatsApp ataupun DM kita punya IG. Okay, hari ni saya nak buat review helmet yang baru open face daripada ARC, model baru ARC XR. Tapi sebelum tu kita roll credit dulu. Okey, bertemu kembali dengan saya Ashraf dari Motor Gear Malaysia. Okey. Seperti mana yang saya nak tunjuk tadi, helmet ARC XR model terbaru daripada ARC model XR. Okey. Seperti mana yang korang sedia maklum, ARC ni dulu dia ada ARC Ridge, ARC Discovery, ARC Astro, tu antara model-model lah. Lepas tu tahun ni dia keluar dengan model baru ARC XR. Okey. Apa yang lain daripada ARC sebelum ni? Okey, ARC XR ni dia punya shell, dia punya bentuk, reka bentuk dia agak premium sikit, macam helmet mahal sikit. Dia ada spoiler, ada tanduk-tanduk. Lepas tu dia punya airflow pun kali ni, airflow dia function lah, bukan wayang. Okay, ada dekat Motor Gear Malaysia ada design plain. Ni nama dia Supreme Modern Grey. Yang ni nama dia Supreme Modern Gold. Okay, ada satu lagi, yang ni colour kosong lah. Yang ni colour design. Okay, yang ni Winston Orange. Nama macam rokok sikit, Winston. Dia nampak lagi sporty lah. Lepas tu kat yang ni, tu ni kan ARC kan shell dia agak kecil sikit. Lepas tu yang ARC XR ni shell dia bukan besar sangat, dia just nice lah. So untuk size dia korang, untuk semua orang boleh pakai lah. Dulu kalau macam ARC yang lama ni, korang kepala besar dia tak boleh masuk sebab sakit. Dia sama juga datang dengan dua size, size L dengan size double XL. Lepas tu yang macam ARC sebelum ni, padding dia semua tak boleh buka lah. Padding yang baru ni, model baru, dia boleh buka, boleh basuh lah. Yang tepi-tepi ni semua boleh buka. So dia lagi best lah, boleh pakai lama. Helmet ni kalau cari helmet ni, macam kalau dah padding ni dah lunyai ke apa, korang boleh cari dia punya replacement lah. Just beli je. Okay, untuk harga pula, kalau colour plain kita jual RM220. Kalau colour grafik macam ni, kita jual RM268 Malaysia. Okay, macam ni korang nak dapatkan helmet yang terbaru daripada ARC ni, korang boleh terus datang kedai kita Motor Gear Malaysia, walk in ataupun beli secara online. Kita punya website, kita punya WA, Shopee, kita punya Lazada, semua ada dekat description. Okay kan, rasa cukup sampai itu je. Kita jumpa lagi dalam next video. Assalamualaikum.